Aku bawa fried chicken tanpa kulit, tanpa lemak. Ada sotong juga yang besar. Ayam gunting lah bang. So okay, sotong goreng dia kalau XL RM13, sausage cheese RM4, ayam gunting RM10, saiz besar gila. Macam ni RM10. Ini RM4. Oh, ni sotong lah. Bang, ni sotong XL ke SSL? Harga RM13. Harga RM13 Oh, yang XL lah. Harga RM13 ni. Besar tak? Besar. Oh, besar satu tapak tangan. Okay.